Tentera pengganas Israel dalam pada itu terus melakukan serangan dan bertempur di jalanan dengan pejuang Hamas di seluruh semenanjung Gaza semalam ketika pegawai kesihatan Palestin memaklumkan angka kematian terbaru telah melepasi 25,000 orang. Kementerian Kesihatan Gaza memaklumkan 178 rakyat Palestin dilapor terbunuh dalam tempoh 24 jam lalu. Tentera pengganas Israel dan pejuang Hamas dilapor bertempur di beberapa tempat dari Jabalia di utara Gaza hingga ke Khan Yunis di selatan wilayah itu yang menjadi tumpuan operasi pengganas Israel baru-baru ini. Selain itu, pesawat pengganas Israel meneruskan pengeboman berskala besar ke atas Khan Yunis di selatan semenanjung Gaza dan letupan kedengaran di seluruh bandar. Letupan menerangi langit di kamp pelarian Khan Yunis dan pegawai kesihatan Palestin berkata seorang rakyat Palestin terbunuh dan 7 cedera dalam satu serangan udara. Dakwa pengganas Israel, tenteranya sudah membersihkan sebahagian besar utara Gaza daripada rangkaian ketenteraan Hamas. Lebih 1 juta penduduk di kawasan itu bergerak ke kawasan di selatan di Gaza untuk melarikan diri dari pengeboman. Pertempuran bagaimanapun berterusan di kamp pelarian Jabalia dan kawasan lain di sekitar bandar Gaza.